Hello guys, assalamualaikum. Kembali lagi dengan channel AKA Fala. So hari ni kita nak main game. Kacau betul akaun ni. Masuk orang. So hari ni kita nak main game game lift lah. Game lift. Tiba-tiba ternampak lift ni, lift satu entah aku sendiri pun tak tahu lift siapa. Yang pasti aku pinjam balik lift dia, share lift dia, kongsi dan sekacang. Gak bisa. Bisa. Oh, bisa. Nih. Lu sorok memang babi ya. Gua carut sama lu lah. Lu kan, lu very langsi ya. Lu tutup. Tak bisa dong. Lu buat macam tu kat gua kan. Padam muka lu. Padam muka. Bye. Ini lift dah apa ni. Wow. Tingkat atas ada apa tau. Tapi tingkat sini tak ada. Boleh jatuh ni. Alah, tak apa. Ini apa sangat? Apa ni? Bagi share sikit. Mak eh, banyak ni orang tekan. Siapa tekan ni? Eh, bodoh gila. Hoi. Ni guys, ada. Okey, tekan satu. Lah. Gua ambil, this is my doki. Oh, doki. Wow. Oh, doki. Begitu sistemnya. Tak bisa masuk lagi. Arah tu lift sumpah. Dah rosak ke lift ni? Eh, buka weh. Boleh pun. Cuk. Alah, kenapa dia kau tak nak ni? Dia pandai weh, dia hacker gila, hacker. Alah, kena aku sini. Ayah, wah cincang ah. Apa ni option? Maksudnya, oh, kita boleh design lift kita guys. Oh, begitu sistem game dia. Kita boleh design lah lift kita macam mana. Kita nak design macam mana. Design apa ke, design ni ke, design atas ni ke, design bawah ni ke. Macam tu. Eh, buka oi. Oi, buka lu anjing. Buka lu kampret. Tuh. Lock. Unlock.
Ni benda yang paling tinggi.